Assalamualaikum. Ini kak doa kenanya cepat sihat. Tengok ni masuk air. Mana? Ni. Sakit tak waktu doktor cucuk tu? Tak. Ya ke? Siapa anak hebat tu? Ibu, anak ibu. Ibu si. Anak ibu. Okey, lepas tu cakap apa? Tengok bantal. Tengok bantal pula. Ah, oh, bantal pula tunjuk. Wish. Dia tunjuk katil pula. Ui. Ni. Okey. Say what? Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Oh, nak tunjuk tu pula. Okey. Mana tu warna pink? Mana warna pink? Perut tak sakit eh? Semua tak ada. Demam pun tak ada eh?